Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, dakwa wujud pentadbiran kayangan, pengerusi tetap wanita bersatu JB, timbalan letak jawatan. Berita sepenuhnya, Johor Bahru, pengerusi tetap wanita bersatu bahagian Johor Bahru, Mas Hazlina Bacok dan timbalannya, Khairunnisa Ali, mengumumkan peletakan jawatan mereka berkuat kuasa semalam. Turut sama meletak jawatan 6 ahli jawatan kuasa EJK wanita bahagian itu. Dalam satu surat yang dilihat FMT, dokumen peletakan jawatan bertarikh 20 Jun itu diajukan kepada Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin, Setiausaha Agung Hamzah Zainuddin dan Ketua Wanita Rina Muhammad Harun. Mas Hazlina yang juga Ketua Wanita Cawangan Taman Abad ketika dihubungi mengesahkan sudah menghantar surat berkenan semalam kepada 3 penama yang tertera dalam dokumen itu. Betul, surat peletakan jawatan semalam saya hantar. Setakat ini belum ada maklum balas daripada pucuk pimpinan parti, katanya kepada FMT. Dalam surat itu, Mas Hazlina mendakwa peletakan jawatan mereka antara lain dilakukan kerana Ketua Wanita Bahagian Johor Bahru Hazlinda Abdul Latif tiada ketelusan dalam kepimpinan. Beliau berkata Hazlinda yang juga setiausaha politik kepada Perdana Menteri bertindak lepas tangan dalam sesuatu masalah dan menganggap remeh setiap perkara yang dibangkitkan selain kepimpinan berat sebelah. Suara Akar Umbi juga kurang mendapat perhatian seolah-olah wujud pentadbiran kayangan. Begitu juga mengamalkan perpecahan dalam parti dan mengedepikan pelembagaan parti yang menerapkan nilai penyatuan. Selain itu, pelantikan penasihat wanita dilakukan tanpa persetujuan dan perbincangan bersama EJK yang dipilih, katanya dalam surat itu. FMT coba mendapatkan reaksi pucuk pimpinan Bersatu Johor bagi mengulas perkara itu. Dipetik dari FMT, sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.